Bagi perkembangan cuaca seluruh negara, kita langsung bersama pegawai Met Malaysia Anis Asma Ahmad Mokhtar. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca hari ini dengan melihat kepada status masa Taufan Kong Rei. Pada waktu ini, Taufan Kong Rei telah membadai negara Taiwan dengan kelajuan angin maksima sehingga 148 km sejam, dan taufan ini membawa kelembapan serta angin kencang dan sedang menuju ke arah barat laut dengan kelajuan 30 km sejam. Taufan ini juga telah menjauhi rantau negara dan tidak memberikan kesan yang signifikan kepada negara kita. Baiklah, seterusnya kita beralih kepada paparan cuaca semasa. Pada waktu ini, keadaan hujan beserta ribut petir dapat diperhatikan di beberapa tempat di hampir keseluruhan negeri di Semenanjung, terutamanya di bahagian pedalaman Perak, pedalaman Kedah, pedalaman Selangor, Negeri Sembilan serta Johor. Dan keadaan hujan di bahagian pedalaman ini akan mula bergerak menuju ke arah pantai timur. Dan hujan di bahagian Kelantan, Terengganu dan Pahang ini dijangka boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Seterusnya, kita beralih kepada paparan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak. Pada waktu ini, keadaan hujan beserta ribut petir di Sabah dapat diperhatikan sedang berlaku di bahagian pedalaman, di bahagian Sandakan dan juga di Tawau. Dan keadaan hujan di Tawau boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Untuk keadaan hujan di bahagian Sarawak, keadaan hujan lebih tertumpu di bahagian utara dan juga di bahagian pedalaman. Dan keadaan hujan di bahagian pedalaman ini dijangka boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca yang dapat dikongsikan pada ketika ini. Selamat menyambut Hari Deepawali kepada semua yang menyambutnya serta selamat bercuti kepada semua. Sebelum kita berpisah, mari kita saksikan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Anis Asma, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani.